Saudara, dengan lebih banyak isi rumah kini memasang panel-panel suria, pakar-pakar industri menggesa para pengguna agar memeriksa sama ada kontraktor mereka berlesen demi memastikan keselamatan. Ini memandangkan setakat enam bulan pertama tahun ini pasukan pertahanan awam Singapura (SCDF) menangani sehingga tiga kebakaran melibatkan sistem panel suria, sedangkan pada tahun 2020 hanya satu kes demikian dilaporkan. Panel suria yang terbakar berkemungkinan disebabkan kerosakan pada sistem elektrik. Dalam kes kebakaran di Kiantek Road ini, pasukan bomba perlukan tempoh 20 minit serta dua jet air untuk memadamkan api. Menurut para pakar, panel suria boleh terbakar atas beberapa sebab. Contohnya, kecacatan pada reka bentuk atau komponen yang digunakan serta kesilapan dalam cara ia dipasang. So fire has been caused by what we call it DC arc, whereby high voltage DC current jump through the air when two conductors are close to each enough together. So the heat from the DC arc get so hot that the surrounding material can easily catch fire. That's how it bursts into flame. Dengan meningkatnya kes kebakaran panel suria, pelbagai langkah keselamatan diambil demi mencegah insiden serupa pada masa depan. Misalnya, pencelah litar kerosakan arka ini menggunakan kecerdasan buatan AI untuk mengesan sebarang kejanggalan pada sistem. Sementara, peranti penutupan cepat panel suria pula dapat mencegah kejutan elektrik dengan menurunkan voltan daripada 1000 volt kepada kurang 30 volt. Ia juga boleh mematikan panel suria agar kebakaran tidak terus meriba. Pakar industri menasihatkan pengguna agar mendapatkan khidmat kontraktor berlesen yang dikeluarkan pihak URA atau BCA contohnya untuk memasang panel suria. Sekitar 600 penuntut daripada tiga institut pengajian tinggi Islam di Singapura menamatkan pengajian mereka tahun ini. Ia sekaligus mencatatkan jumlah graduan tertinggi yang disaksikan Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri, Andalus dan Cordova sepanjang dua dekad. Bagi sebilangan keluarga, masa bersama mungkin diluangkan dengan sesi beriada atau makan bersama. Namun lain pula bagi keluarga Encik Zulkifli Yassin. Empat tahun lalu, beliau sekeluarga memutuskan untuk sama-sama mengikuti program diploma pengajian Islam di Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri. Dan sebagai ketua keluarga, ia antara usaha yang dilakukan Encik Zulkifli untuk memperkukuhkan lagi hubungan antara mereka. Sebagai orang tua eh bapa ingin melihat keluarga yang bahagia bila kita ada peperiksaan yang akan timbul tu kita kadang diskusi kita tanya pendapat dan dapat feedback ialah adalah especially lepas peperiksaan tu kita tukar-tukar lah -tukar apa yang kita telah usahakan waktu peperiksaan lah. Mudah mudah-mudahan kita dapat hidayah dan dapat berkat dalam usaha-usaha kita itulah berkat usaha mereka, Encik Zulkifli, isteri dan dua anaknya berjaya menerima diploma mereka dalam majlis konvokasyen dan penyampaian sijil ke-11 yang diadakan semalam. Bagi pengajian peringkat sarjana muda pengajian Islam pula, antara graduan yang diraihkan ialah Encik Acik Isnin. Pada usia 75 tahun, beliau berharap pencapaiannya itu dapat memberi inspirasi kepada ramai untuk menyumbang kepada masyarakat dan terus mendakap ilmu tidak kira usia. Saya Juan Pitra lah. Itu so, dia orang hantar saya pergi membantu imin-imin kat dalam penjara itu. Sampai sekarang. Hari ini kita perlukan pengalaman dan ilmu. Eh. Itu penting tu. Jadi saya terus bikin peningkatan. Umur tak ada masalah. Semangat nak baju belajar. Tahun ini, sekitar 600 lulusan dari Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri, Andalus dan Cordova berjaya menamatkan pengajian mereka daripada tujuh program peringkat diploma dan sarjana muda yang merupakan kumpulan terbesar bagi ketiga-tiga institusi tersebut sepanjang dua dekad. Dengan jumlah pelajar yang semakin meningkat tahun demi tahun, pengurusi Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri Ustaz Fatur Rahman Daud memberikan komitmen agar dapat terus menyediakan khidmat yang terbaik untuk keperluan para penuntut kita perlu memastikan bahawa perkhidmatan uh, menyediakan perkhidmatan agama itu uh, mencapai standard yang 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 baik. Ini ini membolehkan lebih ramai lagi uh, mengikuti pengajian Islam. Jika ada uh, permintaan yang lebih luas lebih banyak, mungkin kita akan luaskan lagi cawangan-cawangan uh, Al-Zuhri Andalusan Quluba uh, di tempat-tempat yang lain. Secara keseluruhan, terdapat sekitar 16,000 pelajar yang sedang menuntut di ketiga-tiga Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri, Andalus dan Cordova. Dalam ucapannya, Tetamu Terhormat Menteri Pembangunan Negara Dr. Muhammad Faisal Ibrahim turut menzahirkan rasa bangganya atas pencapaian semua graduan. Beliau turut menekankan pentingnya pendidikan agama dalam pembangunan negara. Pendidikan Islam memainkan peranan penting dalam membentuk individu yang beradab, berakhlak serta mampu berfikir secara teliti dan bertindak dengan beradab. Inilah antara nilai yang sangat diperlukan untuk memastikan negara kita Singapura terus maju dan harmoni. Majlis turut dihadiri para asatizah dan anggota keluarga para graduan. Acara sempena perlumbaan F1 Singapura di Kampung Glam kembali dianjurkan pada skala lebih besar tahun ini. Jika tahun lalu ia hanya diadakan di Aliwal Street, The Glam Circuit Festival 2024 diluaskan ke lagi dua kawasan iaitu Baghdad Street dan Sultan Gate Park. Wartawan Nur Arina Ahmad Anis melaporkan. Ini dia antara aktiviti yang boleh dicuba para pengunjung The Glam Circuit Festival di Kampung Glam. Pengunjung boleh rasakan seolah-olah memandu kereta F1 dengan simulator perlumbaan di tempat letak kereta Baghdad Street ini. Acara anjuran Wan Kampung Glam yang kembali buat kali ketiga ini juga menjanjikan pelbagai elemen baharu buat pengunjung. Kita menengahkan banyak attraction yang berbeza dari yang sebelumnya. Jadi tahun ini yang kita ketengahkan adalah uh, seperti banyak beberapa kugiran ya yang termasuk uh, juga kita bikin music festival ada juga ada seperti uh, seperti talent time itu juga kita cuba nak menonjolkan bakat-bakat baru bukan hanya sebagai di di entertainment tapi kita juga me cuba mengharapkan peniaga-peniaga uh, baru Selain itu, pengunjung juga boleh rambang mata dengan tawaran daripada 80 gerai makanan, minuman dan barangan. Ini juga bagi mendorong peniaga baharu dan muda. Bergantung kepada saiz gerai, harga sewa adalah antara $3,000 hingga $4,000 kita memberikan banyak peluang kepada peniaga-peniaga yang baru yang baiknya di sini saya kita selalu OKG selalu menjaga harga sewa yang pertama mesti berpatutan dan ya, berkemampuan. Jadi siapa juga yang ingin uh, ambil uh, ikut, ikut berserta biasanya itu yang ditanya dulu Jadi itu satu pengalaman yang kita pelajari dari yang sebelumnya. Jadi kita cuba menggunakan cara untuk supaya sewa dari gerai ini yang berkemampuan. Dan acara kali ini juga lebih mesra alam. Keseluruhan bazar ini dijana menggunakan bateri yang dikuasai tenaga suria. Acara ini akan berlangsung setiap hari hingga 22 September.